program suka-suka saya lah. Program suka-suka saya pasal saya ada waktu saya tengok wayang, saya nampak ada iklan pasal filem Garang lah. So bila saya tengok filem Garang ni, saya rasa oh, filem yang menarik. Kerana di situ ada banyak OKU terlibat untuk menjayakan program ini. Dan saya lihat juga ada ada tentang sukan, game semua kan. Jadi saya berbicara dengan staff saya untuk bersama-sama dengan JKM. Saya juga dapat tahu bahawa filem ini di daripada inspirasi kehidupan individu sebenar, iaitu bekas atlet paralimpik negara bagi sukan lumba kerusi roda. So saya harap kita semua masyarakat, kita semua dapat membantulah mereka-mereka golongan OKU ini bersama-sama dengan JKM untuk membela nasib mereka.